Processor. Mungkin korang dah biasa dengar perkataan ni. Mungkin juga korang termimpi-mimpi pasal processor. Tapi, adakah korang tahu fungsi dia? Dan apa benda yang ada kat dalam sebuah processor? Hai, hari ni aku nak cerita dengan korang basic kepada processor. Mukadimah, pengenalan. Okay, apa benda processor ni, apa fungsi dia, apa benda yang terdapat dalam sesebuah processor. Processor ni bertanggungjawab dalam memproses segala-gala benda yang berlaku dalam processor korang. Dia jugalah yang akan membuat segala-gala keputusan yang logik. Senang cerita, dia adalah otak kepada komputer korang lah. Okay, proses ni maksudnya daripada mudah membuka satu window hinggalah ke something yang kompleks macam 3D animation. Basically ada 3 benda yang berlaku bila korang punya processor process something. Okay, dia akan ada input punya proses, dan dia akan proses data tu, and then dia akan output, dia hantar keluar balik. Jadi aku ambil contoh senang menaip typing. Contohlah korang tekan huruf K dekat keyboard korang, itu akan menghantar input kepada processor korang. Jadi processor korang akan proseskan huruf K ni dan akan keluar output ke monitor korang ataupun ke software tu lah. Secara asasnya itulah kerja-kerja processor. Okey, dalam processor ni sebenarnya ada macam-macam benda dalam tu, tapi aku just nak cerita dengan korang basic je. Apa yang penting dekat dalam sesebuah processor. Yang pertama sekali adalah soket. Soket ni dia punya kerja dia bagi kuasa dekat korang punya processor, dari motherboard ke processor. Nombor 2, core. Senang cerita, aku nak bagi contoh yang paling senang, tangan lah. Okay, tangan yang membuat kerja, yang akan proses benda, dia buat kerja. Jadi lagi banyak core, lagi banyak tangan kau ada, lagi banyak benda dia boleh buat dalam satu masa tanpa menghancurkan processor korang. Pasal processor ni dia ada hard kerja dia. Tapi kalau korang punya core lagi banyak kerja dia boleh buat dalam masa yang sama. Nombor 3, clock. Okay, clock ni korang jangan salah faham, dia bukan jam, dia bukan masa. Okay, dalam processor dia bertanggungjawab untuk menetapkan frekuensi untuk processor korang membuat sesuatu kerja. Untuk siapkan satu kerja, dia akan tetapkan frekuensi yang diperlukan. Diukur dalam hertz, tak kisahlah berapa hertz. Lagi tinggi maksudnya lagi laju, lagi tinggi hertz maksudnya kerja tu akan siap dengan lebih cepat. Maksudnya tangan dia laju. Okay. Dan last sekali kita ada cash. Okay, bukan duit, bukan CASH, tetapi CACHE. Catchy katanya, catchy bukan catchy. Sebutan dia cash. Okay, cache ni adalah memori pembantu untuk prosesor korang. Dia akan menyimpan data-data yang diperlukan untuk memproses sesuatu kerja. Okay, dia tak simpan semua data yang ada dalam komputer korang. Dia simpan data-data yang hanya diperlukan untuk memproses sesuatu kerja. Ambil contoh yang senang, aku ada file, aku ada meja kerja lah. So file ni ibarat data, meja aku ni cache. Sekarang ni file aku dah ada atas meja, aku dah boleh terus buat kerja. Aku tak perlu lagi nak pergi bangun, nak kena pergi ambil file tu dekat kabinet. Maksudnya kat sini, data tu dah ada dekat cache tu, dah ada dalam cache tu. So prosesor korang ni dah terus boleh proses kerja yang dia nak kena buat. Jadi dengan adanya cache ni, dia akan membuatkan kerja-kerja memproses lebih cepat. Maksudnya cache yang lebih besar akan mempercepatkan lagi kerja-kerja proses yang akan diproses oleh prosesor korang. Memproses. Itulah. Itu saja aku nak share dengan korang pasal prosesor ni. Okay, kalau korang suka video ni korang like, kalau tak suka dislike. Kalau korang rasa berguna korang share. And then kalau korang ada apa-apa soalan, korang boleh tinggalkan komen kat bawah. Aku cuba jawab lah bila aku free. And then kita jumpa lagi di episod akan datang. Ciao.